Wow. Wow. Alah. Yeah, bogil. Wow. I got bogil first. Boleh dapat bogil dulu. Teruk lah tengok orang. Siapa aja. Nah. Aras. Double bogil. Bunuh lah. Kuat sangat. Yeay, double bogil. Kau dapat par. Yeay, bogil. Par ni apa ni? Par. Par. Yeah. Par. Triple bogil. Ui, akhir power tu. Aku dah pun 6. Akhir pun 4. Ya, one shot. Wow. No, apa tu? Octopus. Jellyfish. Oh, kita ada. One shot, yes. No. Aku dapat birdie. Budak, aku dah nak masuk tadi. Bodohlah benda tu. Bodohlah benda tu. Ah! What bogey? I got bogey. Ah, bogey tak masuk. Ah, bogey. Double bogey. Apa tu makrel? Bodoh lagi. Game ni tak buat dengan aku dulu. Okay, bodoh tak aja. Bodoh lah, tak cukup minyak lah. Keluar bodoh aku. Keluar. Nak tengok benda paling gempak. Nak tengok benda paling gempak kau ni. Oh, tadi tak cukup power. Minit more power. Oh, wih, sikit lagi. Yes. Uish. No. Bogey. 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 Terlalu. Bogey, bogey, bogey. Bogey. Okey, okey, okey. Asing ID. Bogey betul lah. Kami betul lah. Yeah, Ultra Bogey. Ui, nama aku tu Ultra. Arash 21 tu. Kau rasa? Kau rasa? Ui, nama Ultra. Wow. Ui. Bogey. Clash tu. Clash tu. Rasa. Lari clash tu. Jangan main. Tony, Tony, Tony. Kau tahu eh. Ni clutch tak boleh gempak. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Tak boleh clutch lah. Tadi gempak dah aku main clutch. Boleh, kau kena percaya. Kau kena percaya. Aku dapat burung. Asal tornado. Dia risak-risak tu. Sedut. Bodoh, dah ni atas turun balik. Buat sebetulnya. Double bogey. Let's go, Bogey! Sakit. Itu. Biar aku yang macam dulu ya. Tapi jadi. Isi-isi-isi. Apa ni? Mak. Apa ni? Oh, dia boleh one shot. Boleh one shot. Shot! Dia cacat. Oh, dia boleh one shot. Aku ada idea. Aku ada idea. Aku ada idea. Bodoh aku naik balik. Keluar. Aish. Bodoh. Bright. Bogey, bogey. Berdi. Par. Apa dapat? Par. Apa kill? Sorry ya. Macam mana nak spectator player lain? Tekan left click, right click. Tekan E dengan Q. Tak boleh pun. Left click dengan right click. Sebab tinggal rush. Oh, sebab tinggal rush. Tinggal rush. Jawab lah awak rush. Ya, aku tak boleh lupa tu clutch moment tadi. Kau rakam tak rush? Clutch moment. Tu yang aku nak tengok balik tu. Alah, aku tengah spinning kau. Push. Nyeow.
Sayang kau kalau masuk tu. Alah. Jajak. Aku tengah gunakan kuasa fizik aku. Kuasa fizik. Okey, aku dapat. Nyeri kot. Aku masuk tempat lain, bongok. Dia masuk lubang salah tu. Salah lubang tu dia masuk. Aku masuk salah lubang. Bodoh lah, aku tak main. Bodoh salah. Oi, ini sakit. Nanti orang lain yang lain, orang lain yang tu. Aku boleh clutch tak ni? One shot, one shot, one shot. Ui. Lama diri dah. Abar. Kau tak tahu power aku. Duh. Ui. Kita 100. Bodoh lah, mouse aku tak boleh lah, tak boleh lah. Boleh. Boleh, percaya lah. Straight, boleh straight. Ah, straight. Lagi lah. Sabar. Clutch. 5, 4, 3. No! Aziz, Aziz. Aku nak jumpa Datuk lah. Ajar aku main golf. Bogey. Mana boleh clutch? Mana lubang aku masuk tadi? Bodoh masuk salah lubang. Lubang aku masuk tadi. Ah. Eh, benda cat hitam. Oh, itu baik. Kalau aku kena nanti aku tak nampak. Salaman tu. Minggu ni Christmas tak? Dengar tu. Dia aku. Wah, tak nampak tu buta macam Salaman. Oh, tak nampak dapat ah bogey. Bogey apa bogey? Tak nampak sangat nampak. Aku bogey. Aku bogey walaupun hitam. Apa poin kau? Apa yang nak cuba sampai kan? aku dah hitam eh. Kali masuk. Aku masuk belum sampai. Bu, ada root tu kat situ. Tengok ni. Wow, I like this. Let's go. Bokeh. Woo, sikit lagi. Nyeo. Okay. Aku nampak, aku nampak. Burpee. Weh! Alah, terpas. Par. Lah, 80. Kena 80. Weh, Arash. Apa edit masuk? Woo! Double bogey. Lemah sangat. Ini wonder bila pukul slow sangat. Kau kena pandai dia punya pukulan tu. Siapa senawa tu? Bismillahirrahmanirrahim. Aku nombor 5 tu teruk. Tak payah cakap banyak lah. Bina undang lah. Jellyfish! Geralu apa roja? Boom! Bodoh lah! Alah, bodoh. Wuuu, lepas. No, tak apa patah balik. Weh, kena patah balik. Tak apa, tak apa. Aku selamat. Tak, kena balik. Weh, bodoh tu aku patah balik. Big Ben, boom. Yeah, look at that. Ayah saya. Big Ben, boom. Eh, ada bobo lagi. Alah. Ada ah, boom, boom, boom. Woohoo, tak kena. Bobo kena jadi fish, man. Bogey. Birdie. Masuk. Dah ambil bogey. Cepat dah, cepat. No. Tak, kan tempat start. Tempat kau dah stop. Haa, tempat kau stop. Parah bodoh kalau tempat start balik. Itu pasal kena metri. Kena rasa. Mana ada. Oh tu, tu bertornado ke tu. Tu hitam. Tu hitam tu. Kita nampak tu. Aku nak trick shot. Sekejap try 80 power. Apa? Weh, gelap! Salman panjang. Birdie! Haudi, haudi. Birdie, birdie.
Bodoh lah Taufan. Masuk. Yes. Oh. Sama bancuk bodoh Razik. Boy, stop. Gila. Stop. Yamero, wih, lagi banyak aku. Lagi banyak aku. Terus buang tu. Terus buang. Alah. Terlepas. I'm doing math. Bob. You doing math. I'm doing math. Bodoh tempat pada apa? We play glove. Glove. Because I'm... Ini aku tahu kenapa apa. Ini aku tahu kenapa apa. Okay. Bodoh tak masuk. Tengok, tengok ni, smart play. Boom. Tengok, tengok, big play, big play. Bodoh lah. Masuk, masuk. Smart play. You see that, eh? Boom. Korek tu lah, Arash. Keluar tu tadi. Siapa? Are you recording? Are you recording? Yes, I'm recording. Gopak. Gopak bodoh. Apa benda tu rupin? Kuat, bogey. Nah, yang aku tadi lah. Arash, yang dapat Arash aku tadi. Tak ramai. Wudu gempak wudu. Okay, kau tengok aku je ni. Are you recording? Mom, you see that? I'm recording. Mom got the camera. Oh. Relax. Ih, serius lah bukan. Yeah, masuk dulu. Patah. Kau kena Arash, patut kau bahagian aku tadi gempak tu. Aku melantun terus masuk lubang tu. Baru sekali je. Arash. Anjing yang kita. Arash dah boleh. Baru. Kau edit masuk lah. Edit. Nah, yang aku tadi kan. Aku ingat dah keluar. Sekali masuk balik gelanggang. Kuat. Okay. Best, so main game ni boleh buat trick shot. Game macam ni pun trick shot. Good perfect. Atau map lain, ada banyak lagi map kan? Haa, ada banyak. Watch this. Alam. Oh! Aku nak kata keluar! Oh. Boom. Apa masuk salah lubang tu? Jangan keluar! Tengok ni. No! Sekarang kau tengok ni. Tak boleh. Nyong. Ah, tak jadi. Macam mana nak pergi sana? Patut akhirnya. Dah masuk. Jadi. Aduh, apa hal ni? Tadi boleh. Sniper. Ya Allah. Boom. Itulah. Bom bakal tak? Aku buat ni lah, nombor 69. 69. 69, let's go. Alah. Boom. Tak jauh. Bodoh lah, masuk je lah. Tu, kau pukul dekat segitiga kan, aku masuk, percaya. Wih, sikit lagi. Wih. Gerak lu. Kuat, bogey. Lagi tanda sendiri. Ya, aku 9 tu. Banyak ngintot. Mana dia punya lombak tu? Apa huh? Benda tu? Oh, selamat. Masuk. Dua kali. Masuk. Alah. Wih. Apa, Gil? Sorry, ya. Aku. Ya, okey. Sedih kat peminat aku tu. Apa itu? Aku dua kali pukul tu, gila. Ye. Mas dua tu. Aku dah assess pun dua. Aduh, Salman lah.
Weh, sampai sini dah. Tak tahu asal experience sangat muda. Lah, bodoh ada ni gerbang. Ya, lepas. Eh, ye doh. Kau tak nampak doh. Dah settle lah. Masuklah. Tak masuk. Kamu Razik, you can do this. Wordy. Aku buat full power 100 terus naik atas tu. Jeez. Full power ah. Oh. Razik. Eh, Razik. Oh, Razik ni. Tandas. Macam mana dia boleh pergi tandas waktu series macam ni? Wah, I did. Weh, aku rasa tak lepas dulu ni. Lepas. Percaya pada diri. Kamu percaya Ras. Pada hati. Ras. Kata-kata dia 20 saat. Aku pergi tandai bodoh. Tak, Razik, kau full power dekat situ. Kau full power kat bucu tu. Full power. Ah, aku terus naik. Sis. Aku full power ni. Pak terus naik. Kuat bogey. Ah, tak, bukan full power kat ini. Dan waktu kau start dia full power abang terus. Nak buat channel kan. Tak boleh. Yeay, triple bogey. Ah, macam tu tadi aku terus naik. Kesian Razik. Korang ah tak pause. Boleh pause. Mana boleh pause ni game, game online. Apa pause? Pause tu yang dekat laut tu. Bibu cabut ikhlas. Ada. Pause tu yang tumpat banyak ke Genshin Impact tu. Itu whale. Ah, sama lah tu. Tak, kau semua ni tak pandai lah. Cuba kau tengok. Jangan masuk. Masuk. Weh, masuk bodoh. Wih. Wih, sumpah tu. Aku ingat tak masuk tau sekali. Eh, masuk. Kemal. 100. Jangan masuk kan. Alah, tak masuk. Macam mana tu? Weh, aku tak nampak line aku. Par. Wedi. Power. Power. Isn't that? Itu apa tu? Jangan masuk saya lubang. Jangan masuk lubang. lubang siapa? Lubang. Ke lubangang. Janganlah ajak sangat. Ya Allah. 25 je, 25. Dari situ 25. There's another 25. 25. Wuih. Last. Yap. Wuih. Bodoh Mas. Ya Allah. Tak nampak apa yang ada. Taufan. Aku ke hitam terus tu. Wih. Falu tak lah. Masa aku patah balik? Wih. Wuh, 100 lepas. Sakitnya. Kenapa aku patah balik? Okay, aku tak patah balik. Kenapa aku patah balik? Mana lubang? Hai, geng. Alah, terlebih. Oh. Boleh. Berasa lubang dekat atas tu. Full power. Boom. Babi. Susah bongok. ID susah tu. Okay, mana lubang dah? Okay. Aku nak balik. Asal dia stomp ke mana? Weh, susah je. Asal lubang dia dalam tu. Tak, aku berasal. Aduh, mouse aku tiba rosak. Citrai 80. Dalman tu. Dah bogey dah. Razik. Oh, dia dekat situ ke? Lah, ampun. Lantak 100 je lah. Aku nak try full power. Masuk. Oh, dia 100 je lah masuk. Tengok tu. Habis lah, Akin memang kalah tu. Power. Struggle. 100 terus ke? Biar aku menang ni. 100 terus. Weh, awak aku patah balik. Ultra bogey. Oh, dia masuk dalam treasure tu, bukanlah lubang. Ah, dia masuk dalam treasure tu, dia tak ada lubang. Aduh, arah senang. Pak bye Makron. Cepat bawa ke tengah, bawa diri ke tengah. Okey, lepas tu okay. Sampai hujung. Weh. Tak tengah. Miss stroke. Aku tak ada stroke, aku tak ada penyakit stroke. Wih, aku lah juga. Dah habis eh?
Dia terima kasih dia bila ada kena nombor satu kan, baru nak habis.